Baik, salam sejahtera semua pelajar. Hari ini kita akan masuk sekali lagi dalam bola sepak. Baik, sebelum ini Cikgu sudah minta kamu lukis formasi, strategi menyerang, dan pertahanan. Baik, hari ini kita lihat dahulu formasi 3-5-2. Oke, 3-5-2. Oke, dalam formasi ini kalau kamu lihat dalam gambar raja ini, oke, kita lihat dari bawah. Oke, dari kiri. Oke, dari kiri ada goalkeeper, ada left back, center back, RB. Oke, lepas itu di sebelah atas tuh pemain tengah ada left midfield, center midfield ada 3, dan di sebelah bawah ada right midfield. Oke, dan di depan ada 2 center forward. Jadi kiranya 3 pertahanan, 5 pemain tengah, 2 pemain penyerang. Oke, jadi goalkeeper itu tidak dikira lah. Oke, itu semua adalah 3-5-2. Oke, formasi serangan ini, ketika menyerang, ketika semua pemain ini sudah menyerang ke sebelah kanan tempat pihak lawan, dua orang pemain tengah akan menjadi pemain penyerang sayap kiri dan kanan. 3 orang pemain tengah itu jadi sokongan di tengah padang lah. Dan ketika bola sudah sampai ke kotak penalti pasukan lawan, dia orang pun akan bantu. Jadi 2 orang penyerang ini, center forward ini, dia orang ini bergerak bebas di kawasan gol pihak lawan. Di kotak penalti ini. Kotak penalti. Kotak penalti ini yang kalau kita lihat nih gambar di kawasan sebelah kanan ini. Ini. Ini ya kotak penalti. Dia orang akan bermain bebas lah, bergerak bebas. Dan ketika menyerang, 3 pemain pertahanan ini yang warna biru akan bergerak di sebelah tengah. Kecuali mereka akan berada di atas ketika corner. Tendangan sudut. Ketika tendangan sudut. Formasi ini merupakan formasi yang sesuai bagi membuat serangan balas pantas. Counter attack orang panggil. Dan bolehkan perubahan transisi formasi lain. Macam mana strategi menyerang formasi 3-5-2? Semasa menyerang, 2 orang penyerang utama akan berada di tengah kawasan gol. Berada di tengah kawasan gol dan tidak melepasi pemain pertahanan lawan yang terakhir. Kalau 2 orang terlimpas pertahanan lain dan ketika mereka dipassing, mereka akan dipanggil offside. 2 orang pemain tengah kiri dan kanan akan bertindak sebagai penyerang sayap LM dan RM. Tujuan LM dan RM ini, mereka akan bagi bola kepada center forward penyerang. Sama ada leret ataupun rayap kita panggil, atau secara antara di udara atau lambung. Itu. 3 orang pemain tengah akan menjadi pemain penyerang sokongan kepada penyerang utama. Jadi CM3 itu dia orang akan bantu center forward juga. Ketika bola diantar oleh pemain sayap, 2 orang pemain penyerang perlu berada dalam kotak penalti dengan mengacir-ngacirkan pertahanan lawan.
Oke, dorang bergerak bebaskan. Jadi itu pertahanan dorang keliru lah. Sama ada dorang mau kawal center forward atau kawal center midfield yang akan berada sebagai penyokong diorang semasa di kotak penalti pihak lawan. Oke. Semua ini akan saling membantu untuk menjaringkan gol. Oke. Sasaran gol boleh dilakukan mengikut situasi penjaga gol. Oke, situasi penjaga gol. Kita lihat situasinya macam mana. Oke. Penyerang akan lihat, bukan kita. Oke, gol boleh dibuat dengan kemahiran menanduk atau tendangan. Mengikut situasi dihantar. Oke. Biasanya kalau antaran leret akan jaringan gol akan dibuat ataupun tendangan akan dibuat lah. Tapi kalau hantaran lambung atau dari udara, mereka biasanya menanduk. Oke. Tapi ada juga sekarang ini kalau pemain antara bangsa seperti Ronaldo, Cristiano Ronaldo, orang kalau dapat bola di udara, dipasing ataupun diantar secara lambung, mereka akan buat lipatan. Oke, lipatan. Oke, itu kamu akan cari di YouTube lah, di mana-mana saja. Oke. Sistem ini boleh dikekang dengan sistem pertahanan formasi 5-4-1. Oke. Tapi sistem ini boleh dikawal melalui sistem bertahan 5-4-1. Oke, nanti itu cikgu akan ajar. Oke. Seterusnya seterusnya yang ketiga, cara bermain dan menentukan pemenang. Oke. Cara bermain dan menentukan pemenang. Oke. Sepatutnya ini adalah kita akan buat di padang. Oke, kita akan buat di padang lah. Dan cikgu akan ajar macam mana bermain. Oke, tapi memandangkan sudahlah kelas kami ini satu orang lelaki. Itulah sebabnya cikgu ajar kamu hari itu seorang kiper lah, lelaki sebagai kiper. Oke. Dan ini secara teori saja. Praktikal kita akan coba buat kalau selepas PKP ini dan buka sekolah, kamu dibenarkan PJ. Oke, akan ada 2 kumpulan lah. Oke, kalau ikut betul setiap kumpulan terdiri pada 11 orang pemain. Baru cukup 3-5-2. Oke, tambah seorang kiper, 11 orang. Oke, kumpulan E akan menyerang, manakala kumpulan B sedia untuk bertahan. Murid yang tidak terlibat boleh menjadi penjaga garisan. Oke. Tapi kelas ini kita dapat praktikal buat sekiranya kamu bergabung kelas. Oke, kalau kamu satu kelas tidak cukup pemain. Jadi formasi ini kita tidak boleh guna. Oke. Kumpulan E, inilah. Oke. Kumpulan E akan buat formasi 3-5-2. Oke. 3 pemain pertahanan yang cuacar tadi, 5 pemain tengah, 2 orang pemain penyerang. Oke. Semasa menyerang, pemain tengah akan menghantar bola kepada pemain sayap. Oke. Pemain sayap, oke. Oke, kita lihat ini. Oke, pemain sayap dia cakap tadi. Oke. Pemain tengah, center midfield, CM ada 3 akan passing kepada pemain sayap, LM atau RM. Left midfield atau right midfield. Oke, seterusnya. Oke, kita lihat.
Oke. Pemain sayap akan mengantar bola lintang. Oke. Mengantar bola lintang lah. Oke. Dia akan passing kepada pemain sayap. Oke, pemain sayap akan mengantar bola lintang kepada pemain penyerang di tengah kotak penalti. Oke, dari tepi sama ada kiri atau kanan, dia akan passing kepada penyerang yang berada di kotak penalti. Oke, ikut situasi lah. Oke, dia boleh passing, ada dua tadi kan. Yang pertama apa? Leret. Oke, rayap. Yang kedua adalah hantaran di udara atau hantaran lambung. Oke. Nah, pemain penyerang boleh menjaringkan gol dengan menanduk. Oke. Jika bola tinggi. Kalau bola rendah, oke, dia boleh tendang. Oke. Ini perlu dibuat di padang. Oke. Oke. Oke, seterusnya. Oke, kekuatan dan kelemahan. Oke. Setiap formasi ada kelemahan dan kekuatannya sendiri. Oke, bagi formasi 352, kekuatannya adalah pasukan mempunyai ramai penyerang. Oke, kenapa? Ada 5 midfield dan tambah lagi 2 penyerang. Oke. Oke. Boleh melakukan transisi dengan cepat daripada menyerang kepada bertahan. Oke. Daripada dorang serang, kalau dorang serang sampai ke penjaga tiang gol lawan. Tapi apabila mereka diserang balas, mereka boleh turun dengan cepat. Oke, turun dengan cepat. Oke, kelemahan memerlukan pemain sayap yang pantas untuk membuat serangan. Oke, pemain sayap ini mesti laju lah. Oke, orang mesti laju. Oke, yang kedua, pemain pertahanan perlu mahir mengawal bola jika berlaku serangan pantas karena mereka terdiri daripada 3 orang. Contohnya lah 3 1, 2, 3, 4, 5 midfield ini terlimpas. Oke, terlepas daripada penyerang pihak lawan. LB, CB, RB ini perlu pandai mengawal bola. Oke, perlu pandai mengawal bola. Kalau tidak pandai, confirm kena jaring lah. Oke. Oke. Oke, di sini ada soalan. Oke. Oke. Pada pandangan Anda, apakah yang perlu dilakukan oleh pemain pertahanan jika pemain tengah mengantar bola kepada mereka? Oke, apa yang perlu dibuat oleh pemain pertahanan kalau pemain tengah ini, oke, 5 orang ini bagi atau passing kepada pertahanan? Oke, itu cikgu mau kamu jawab dalam grup inilah. Oke, selepas cikgu bagi penerangan setiap formasi. Oke. Oke, cikgu akan sambung ke bagian kedua.